Haruan. Ujuk pulak guys. Dua kali lah tempat tu, Bi. Oh, tak kena okey lah. Geng kena geng. Geng kena sah geng. Serius. Ayak tolak dia. Wih, telan lah. Wih, kena sikit. Ui, kuat semacam. Ui, besar. Ada ligri ya, Abi? Ada ligri ya? Ada ligri ya? Aduh. Ui. Oh, naik. Oh, dia. Ui, besar, Abi, besar. Sekilo ni. Sekilo. Oh, licut. Oh, geng, kedah. Oh, kilo. Kedah, geng. Last minit. Ui. Janda licut tu. Oh. Sah ni, hari tu terlepas ni. Yang putih tu. Hmm. Selesai ni. Kena geng. Kata HS. Ni owner dia. Kata habis. Kata HS geng. Ni ok. Time tak rakam ok. Time tak rakam. Malah nak rakam. Saja baling. Kena geng. Saiz padu geng. Saiz kilo ni. Mau tengok geng. Padu. Api ambil kamera tak? Kamera. Ambil. Ni. Kamera ni. Kan tengok ha nampak dia. Tuan pun tengok kan. Sak oi. Akan gai. He. Oh tu. Padu kan. Tak sangka dia nak ambil kan. Tak ada botol apa tapi tengok. Dia ketok. Padu. Mantap. Dia makan tak hijau. Tak hijau. Padu. Tak ada ligit ya? Ada. Eh, terlepas ni. Ui, besar. Ingat tak besar ni. Ingat sebab sangkut sampah. Alright, geng. Jadi, kami pun nak buat ansur balik lah. Sebab dah malam lah ni. So, ni habis. Habis dengan pidut. Pidut kan? Pidut.
Alright ni haruan tu geng. Haruan tu besar geng. Lama tak jumpa haruan macam ni. Haruan semak. Waduh geng. Lama tak jumpa haruan macam ni. Katak Queen Rainforest dan tali Ozmi 10 pound. Tali Ozmi Dragon 10 pound.